Saya juga terkejut, Datuk Yang Pertua. Ini ayat saya yang terakhir, Datuk Yang Pertua. Saya baca fenomena stunting growth. Stunting. Terencat. Terbantut. Saya terkejut. Sebab Putrajaya ni rupanya tinggi. Stunting growth. Terencat. Di seluruh Malaysia, apa nama stunting ni, the prevalence of stunting ni yang paling tinggi Kelantan 34%. Dia berkait dengan makanan yang tak berkhasiat, ya, kadar itu banyaklah, kita tak mau syarah tajuk itu. Tapi bila saya tengok di Putrajaya juga mengalami masalah yang sama. Putrajaya ni kan satu kota pentadbiran, ya, ke arah Malaysia ni menjadi sebuah negara yang gah dan disegani. Rupanya penghuninya itu kadar stunting growth dia antara yang tertinggi, 24%. Ya. 24%. Kalau Johor 12. Kalau Melaka 14. Kalau Kedah 18. Tapi Putrajaya 24. Jadi saya berpendapat bahawa kalau polisi belanjawan yang kita rangka ialah melihat kepada satu segmen masalah, polisi digubal berasaskan kepada data, saya percaya ianya akan menjadi lebih kemas, lebih tepat dan lebih mampu membuahkan hasil.